mudah-mudahan bermanfaat untuk dunia kita dan untuk akhirat kita. Jadi minggu lepas, tajuk yang terakhir kita bincangkan di antara cara syaitan untuk menyesatkan manusia ialah melalaikan manusia dari mengingati Allah Subhanahu wa taala dan kewajiban. Ya. Iblis tu tahu. Seperti yang dah kita bincang sebelumnya. Sebab iblis tu kuat beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Dan iblis tahu saat kekuatan manusia dan saat kelemahan manusia. Saat manusia ingat kepada Allah, dekat kepada Allah, maka seseorang itu akan memiliki kekuatan dalam menghadapi iblis dan syaitan. Dan bila seseorang itu melupai Allah, lupa dengan Allah Ta'ala, tidak berzikir mengingati Allah Subhanahu wa taala, maka ketika itu jiwanya berada dalam keadaan lemah dan dia akan mudah untuk tertipu dan terpedaya dengan tipu daya iblis dan syaitan. Maka iblis sentiasa berusaha nak manusia itu lupa dengan Allah. Ya. Iblis berusaha untuk melalaikan kita dari mengingati Allah Subhanahu wa taala. Ya. Supaya jiwa kita tu kosong, jiwa kita lemah. Bila jiwa kita lemah, senangnya masuk. Bila jiwa kita lemah, senangnya menggoda kita dan menyesatkan kita dari jalan yang benar. Ayat di antara yang dilakukan oleh iblis. Allah Ta'ala berfirman, wa ma ansanihu illa syaitan an azkurah. Berkata pemuda yang bersama Nabi Musa alaihi salam, dan tiada melupakan kepadamu untuk mengingatkannya, yakni makanan sebagai bekalan dalam musafirnya, melainkan syaitan. Jadi kadang-kadang syaitan menjadikan kita lupa. Dalam kisah tu, dan seperti disebutkan dalam Ashabul Kahfi, dalam surah Al-Kahfi, ya, dalam surah Al-Kahfi, Nabi Musa dalam perjalanan dengan seorang pembantunya untuk berjumpa dengan Khidir alaihi salam. Jadi bawa bekal. Sampai di satu tempat, Nabi Musa kata, kita berhenti situ, rehat di situ, ya, tolong bukakan bekalan tadi. Ni bekalan tadi kita makan. Perut dah lapar, perjalanan yang dah jauh meletihkan, nak rehat, kemudian nak makan. Ya. Bila nak makan, rupa-rupanya bekal tadi saya dah tertinggal di satu tempat. Ini dua berhenti sikit tempat sebelumnya, tertinggal. Jadi apa kata pembantunya? Wa ma ansanihu illa syaitanu an azkurah. Tidaklah yang melupakan aku, ya, melainkan syaitan. Ya. Jadi syaitan tu melupakan kita dari mengingati Allah Subhanahu wa taala. Manakala dalam ayat yang lain pula Allah Taala berfirman, fa ansahu syaitanu dzikra rabbih falabisa fi sijni bid'a sinin. Maka syaitan itu membuatkan sahabat Yusuf alaihissalam lupa menyampaikan amanah Yusuf kepada tuannya, yakni Raja Mesir, sehingga Yusuf terus menetap di dalam penjara. Itu dah bincang minggu lepas, bahawa syaitan sentiasa berusaha melupakan kita dari mengingati Allah Subhanahu wa taala. Ya. Jadi kadang-kadang penyakit lupa tu, ya, kadang-kadang datang dari syaitan. Ya. Kadang-kadang kita contoh, ya, lupa semayang. Kan? Ya. Ada kalanya semayang kita pandai lupa. Kita fikir kita dah semayang. Contoh, orang yang selalu salat berjamaah. Contohnya berjamaah di ofis, sebelumnya pulangnya semayang asar. Ya. Dah jadi kebiasaannya salat asar di pejabatnya atau tempatnya kerja. Tiba-tiba hari tadi kerana sesuatu urusannya keluar sebelum bang asar kan.
Bila sampai ke rumah kadang-kadang dalam palaknya fikirnya dah semayang dah. Relax kaya. Bila teringat lekat maghrib kelak. Baru teringat, belum semayang asar tadi. Ya. Kadang-kadang semayang isyak kita selalu berjemaah di masjid. Tiba-tiba hari tadi orang rumah keluarga ngembak keluar pergi berbeli barang. Kita dengan baju Melayu, kita dengan jubah, kita keluarlah pergi pasar ke, pergi sini ke, makan ke, ya, atau ada urusan lain lepas maghrib. Bila pulang ke rumah, kita dalam palak kita dah sembahyang isyak. Lupa. Kadang-kadang sedar tengah malam. Tengah tidur pukul 2 pagi teringat, belum sembahyang isyak, kan? Alhamdulillah sempat. Tapi kadang-kadang esok hari baru ingat. Kadang-kadang malam esok baru teringat, malam tadi bukankah pergi keluar? Sembahyang isyak apa dua hal? Ini syaitan kadang-kadang melupakan kita. Ya. Tapi juga semuanya dilupa oleh syaitan lah. Kadang-kadang kita pun pelupa juga kan. Dalam masalah juga iblis. Semua salah aku katanya kan. Kadang-kadang kita pun nang pelupa. Okey. Tapi di antara jalan syaitan ialah untuk kita melupakan kita untuk mengingati Allah Subhanahu wa taala. Ya. Sebab bila kita lupa dari mengingati Allah Ta'ala, maka syaitan akan mudah untuk menguasai kita. Ya, sebab bila hati kita masih ada ingat kepada Allah. Ingat kepada Allah tu, salah satu ingat dalam bentuk lisan. Ya. Dalam bentuk lisan, kita baca Quran, kita baca tasbih, tahmid, tahlil, takbir. Kita baca Quran, ya, ayat dalam bentuk lisan. Ingat kepada Allah juga bermaksud kita menyedari diri kita sedang diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita menyedari bahawa di sini kita berada, kita sentiasa dalam penglihatan dan pemantauan Allah Ta'ala. Kita siapa lari daripada Allah. Ingat kepada Allah juga ialah, ya, bila kita menghadapi musibah, musibah ini merupakan ujian daripada Allah. Lalu kita sabar, lalu kita redha. Kita ingat kepada Allah. Allah menguji kita. Kemudian ingat kepada Allah juga ialah bila kita dapat nikmat. Bila kita dapat nikmat, nikmat tu daripada Allah Ta'ala. Seadanya datang gejak dengan kita. Maka datanglah rasa syukur. Jadi benda tu lah yang iblis si mahu kepada kita. Iblis si mahu kepada kita bila ditimpa musibah. Iblis si mahu kita sabar, si mahu kita redha. Sebab bila kita sabar, kita redha, kita terpelihara daripada ucapan kufur. Ya. Dan dengan sabar dan redha tadi kita diberi pahala, bahkan berpotensi diampunkan dosa. Contohnya kita demam, kita sakit. Ya. Sabar, redha, di samping ikhtiar kita berubat. Ya. Allah mengampuni dosa kita. Dibagi nikmat. Lalu kita ingat nikmat ini datang daripada Allah. Lalu kita bersyukur. Bila kita bersyukur, maka Allah akan beri kita pahala. Jadi menentuk si oleh iblis. Dan kita akan menggunakan nikmat tadi untuk mendekatkan diri dengan Allah. Dibagi kelebihan rezeki, kita akan tingkatkan sedekah kita. Kita akan tingkatkan zakat kita. Ya, gunakan untuk mencari pahala. Iblis si mau. Sebaliknya apa? Dapat nikmat, kita lalu hanyut. Ya iblis mau. Rezeki bertambah, kan? Dulu rezeki sama cukup, kita si terfikir untuk pergi tempat maksiat, untuk aktiviti yang melalaikan. Tapi bila rezeki lebih, kan? Mulai kadang-kadang hanyut. Ini yang iblis nak kepada kita, sehingga iblis berusaha untuk melalaikan kita dari mengingati Allah Subhanahu wa taala. Yang ke-15,
mengilhamkan pandangan palsu dan jahat. Artinya iblis mengilhamkan kepada kita supaya kita melihat apa yang kita kerjaya jadi baik. Padahal sih bagus. Ya bahaya. Kan? Ya, yang mengilhamkan kita, yang mengajar kita. Akhirnya kita terjerbat dalam perkara yang tidak betul. Kadang-kadangnya datanglah mimpi. Kan? Datanglah mimpi ke serban, ke jubah, kan? Buat tasbih, kan? Ngajar kita ilmu. Kan? Kita pun madahi yang datang jumpa saya, ya orang mukanya berseri-seri, bercahaya, kan? Ya. Padahal kita disuruh untuk menuntut ilmu yang lebih jelas. Dia kita si tahu siapa. Sebabnya kalau kita lihat kadang-kadang sebahagian daripada ajaran sesat, ya, sebahagian bukan semualah, sebahagian ajaran sesat, sumbernya mimpi. Yang percaya dengan mimpi. Orang yang buat benda-benda syirik pun kadang melalui mimpi. Oh, yang mimpi dalam mimpinya datang Syekh Fulan bin Fulan. Madah, ya. Ada kubur di sia, cari tak kubur dekat tok tandanya, kubur ya kubur keramat. Kan? Bermulalah benda khurafat. Kalau ditanya macam ni tahu kubur tu kubur keramat. Oh, dalam mimpi saya dapat isyarat dalam mimpi. Ini iblis. Kan? Dalam nak menyesatkan manusia tadi, dia mengilhamkan pandangan palsu dan pandangan jahat. Jadi katanya salah satu modus operandi syaitan dalam menyesatkan manusia ialah melalui jalan mengilhamkan kepada manusia dengan pandangan palsu dan jahat. Perkara ini telah dinyatakan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran. Istahwadha 'alaihimus syaitanu fa ansahum zikrallah. Ulaika hizbus syaitan. Ala inna hizbas syaitani humul khasirun. Maksudnya syaitan telah menguasai dan mempengaruhi mereka yang bersamanya sehingga menyebabkan mereka lupa dari mengingati ini ajaran dan amaran Allah. Mereka itu adalah puak yang dipati syaitan. Ketahuilah bahawa puak pati syaitan itu sebenarnya orang yang rugi. Jadi syaitan menguasai dan mempengaruhi mereka. Dipengaruhi. Kadang-kadang dengan jalan-jalan yang kita kata tadilah, datang mimpi, kan? Bahkan ada orang busut, tahu busut? Kan? Busut tinggi, kan? Di polahnya rumah, kat dingkahnya garung, kahnya apa di sia. Oh, nya mimpi bahawa busut tu ada penjaga di sia, kan? Ya? Saya pernah jumpa orang macam tu. Nya percaya dengan satu busut tu tadi ada penjaga. Mun sakit apa indah, pergi hantar ancak di sia. Sini tak tahu busut tu tadi, kan di polahnya pondok, nutup, ya, kahnya kain kuning, ya. Kadang-kadang ada bekas ugak kaki besar. Sininya dapat melalui mimpi. Oh, dalam mimpi ada orang tua datang padanya, busut tu, muka ada apa, kau sakit, kau demam, pergi minta hajat kau dekat busut tu. Ya, itu ada berlaku, kan? Tapi dah lama lah. Yang melah benda tu pun dia sedar lagi. Sebab mimpi tadi. Kemudian lepas dia pada jadi bomoh, paling ubat. Bila yang ubat tadi, mesti mula hancak, hantar makanan ke apa, letak di tempat dia tadi. Jadi, syaitan. Bila kita nanya, Tuk pun ikhtiar, Tuk pun usaha. Kan? Ini syaitan melihat amalan mereka itu amalan sesat tetapi merasa baik dengan amalan tersebut. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa inna syayatina la yuhuna ila awliyaihim la yujadilukum wa in ata'tumuhum innakum la musyrikun." Sesungguhnya syaitan-syaitan itu selalu menyampaikan pandangan menerusi perkataan palsu kepada pengikut-pengikutnya supaya mereka membantah kamu semua wahai umat Islam.
Dan kalau kamu mematuhi mereka, tentulah kamu menjadi orang yang syirik. Mengenai ayat ini Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma berkata, kedua-dua wahyu, yaitu wahyu Allah dan wahyu syaitan. Wahyu Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manakala wahyu syaitan adalah kepada pengikut dan penyokongnya. Lalu Ibnu Abbas radhiyallahu anhu membaca ayat-ayat tersebut. Jadi artinya wahyu yang turun kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam itu adalah daripada Allah Subhanahu wa taala. Kepada manusia lain tu syaitannya mengilhamkan dalam manusia sehingga manusia melihat apa yang mereka buat itu baik. Ya. Contohnya seorang pemimpin Quraisy yang mula-mula membawa patung berhala di Mekah. Ya. Dia pergi ke Syam, dia sakit. Lalu orang madangnya, kalau pergi ke Syam pula berubat di sana, ada orang pandai ubat. Dan orang Mekah tu memang tiap-tiap tahun mereka akan ada perjalanan perdagangan ke Syam. Sebagaimana disebut dalam surah li'ila fi Quraisyin. Jadi mereka pergi ke Syam, pergi ke Yaman, berdagang, membawa barang dagangan, berdagang. Bilanya pergi ke Syam, tu pemimpin Quraisy tu, pak namanya, kan? Ya, salah satu atas daripada datuk-datuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Bilanya berubat, sembuh sakitnya tadi. Dan dia melihat masyarakat di tempat itu menyembah patung. Menyembah patung. Dan patung tu pula siapa? Dari sini datangnya patung siapa di polahnya tu? Yaitu orang-orang alim yang ada sebelum mereka. Kerana orang Mekah tu asalnya tidak mensyirikkan Allah. Mereka asalnya adalah berpegang dengan agama Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail alaihi wassalam. Ya, mentauhidkan Allah. Bilanya datang nyanyi orang sia, ya, bahawa mereka berdoa melalui patung tu untuk minta kepada Allah. Tengah iblis mulai mendatangkan ilham tadi. Ya. Akhirnya dimbak patung dia ke Mekah. Dimbak patung dia ke Mekah, letak dekat Kaabah. Oleh karenanya adalah ketua, nama ketua tu anak buah ngikut. Akhirnya semua orang buat patung. Akhirnya di sekitar Mekah ada berapa ratus patung. Ketika pembukaan kota Mekah, 300 lebih patung yang ada di dekat Kaabah ya tadi. Apa tujuannya? Kalau ditanya apa tujuan kita orang nyembah patung tu? Nyembah untuk kami mendekatkan diri kepada Allah. Kami menyembah patung itu adalah untuk mendekatkan diri kepada Allah. Sebab iblis datang mengilhamkan kepada mereka, kamu ini kotor, kamu tak bersih, doa kamu tak sampai kepada Allah. Jadi untuk doa kamu sampai kepada Allah, mesti melalui perantaraan. Perantaraan jadi ialah orang-orang yang saleh. Kan? Orang walaupun mereka dah mati, kan? Mereka masih lebih mendengar. Jadi untuk rasa lebih dekat, dijelmakan dalam bentuk patung. Jadi kamu berdoa, mintalah dengan patung tu, kerana patung tu mendengar. Ya. Dan ini akan membawa doa kamu kepada Allah. Ini orang musyrikin Mekah bila ditanya, kan baca ada ayat Quran kan yang menjelaskan tujuan mereka mendekatkan patung tu mendekatkan kepada Allah. Jadi sedangkan yang mengilhamkan itu siapa? Iblis. Sebab itu dalam ayat itu dia katakan, dan kalau kamu mematuhi mereka, artinya kita ikut fahaman-fahaman yang mereka pegang, nescaya kita akan terjerbat dalam perkara-perkara syirik. Sama aja orang minta dengan kubur. Kan? Ya? Kan minta dengan kubur lah, minta dengan orang yang mati dalam kubur. Kan? Syaitan mengilhamkan. Oh fulan bin fulan wali Allah. Kan? Wali Allah tuknya hidupnya mendengar. Bahkan dalam kubur, dalam alam barzah, nya lebih power lagi sebabnya sedang makan minum lagi, nya konsisten dalam beribadat. Jadi
Kamu bukan minta kepada kubur, kamu minta kepada Allah, tapi melalui orang yang mati. Orang yang dalam kubur tadi. Kan? Ya. Itu kadang-kadang berlaku dalam masyarakat kita dengan pahaman bahawa saya bukan minta kepada orang mati, minta kepada Allah. Tapi kerana itu wali Allah. Kan? Walaupun dah mati, ya, tapi nya masih hidup dalam kubur, beribadat dalam barzakh. Ya. Jadi akhirnya kita pun pergilah minta kepada Syekh Fulan bin Fulan, kan, kubur dianggap wali-wali tadi. Yang kita bimbangkan, kalau kita ikut juga, dia boleh menjerumuskan kita kepada kesyirikan. Kan? Ya? Minta kepada Allah. Kan? Kita selalu kata Allah itu maha mendengar, Allah itu maha memperkenankan. Jadi ini syaitan akan menimbulkan pahaman-pahaman palsu tadi. Dan kita merasakan, benar juga. Kan? Kita pun ingat dari kita pun dosa banyak, amalan si banyak. Si dapat tu, kena melalui perantara juga. Maka dibuatlah andaian-andaian perbandingan dengan sesama manusia. Macam kita juga, kita nak ngagak orang besar, kita mesti nak minta sesuatu, mesti melalui orang yang rapat dengannya. Orang yang dibaik olehnya. Rapat dengan dapat melalui isterinya, pergi melalui isterinya minta supaya bercakap dengan suaminya. Kan? Kelaknya madah, saya nak tidur, adalah nyetuk datang jumpa saya, mendapat beri tak projek dengannya, contoh kan. Ya, perbandingan kita tadi. Tapi adakah kita nak menyamakan Allah dengan makhluk? Kan? Laisa kamitslihi, kan? Dan Allah ya, ada siapa yang dapat menyamai Allah Ta'ala? Adakah Allah kita nak banding dengan makhluk? Kan? Boleh. Ya. Dengan sebab ya, jangan terjerbat dalam tipu daya syaitan. Kan? Okey, ya, yang ke-15. Bukan kita kata, ingat bukan kita kata boleh kita menziarahi perkuburan yang dikatakan wali Allah. Orang yang terkenal dalam hidupnya adalah orang yang saleh. Ya. Kita selain daripada Nabi dan orang-orang yang telah Allah sebutkan dalam Quran tentang kemuliaan mereka, ya, yang dijamin masuk syurga, para sahabat Nabi SAW dan kalangan sahabat yang dijamin syurga oleh Nabi SAW, yang ia konform. Lain daripada ia sebenarnya adalah lebih kita prasangka baik. Kan? Kita sih tahu hakikat sebenarnya orang yang mati. Karena kita juga belajar dalam hadis. Ada orang yang di dunia tu kelihatan alim, kelihatan wara, zuhud. Kan? Tetapi bilanya di akhirat kan ada yang yang hadis yang 3 golongan yang Allah tanya di padang mahsyar kelak, bukan? Orang yang berjihad di jalan Allah, orang yang diberi ilmu, kan, lalu mereka mengajar, kan? Mereka mengajar, mereka membimbing manusia, ya, membaca Quran kepada manusia, ya. Lalu Allah tanya, dengan apa yang nikmat-nikmat yang aku beri itu, apa yang telah kau gunakan? Memang betul masa di dunia tu yang mengajarnya rajin, kan? Dan kemudian dijawab kepada Allah, aku lakukan itu semua kerana-Mu ya Allah. Tapi Allah jawab, kadzabta, engkau bohong. Ya? Engkau bohong. Kau lakukan itu semua kerana untuk dapatkan manusia pun pujian, sanjungan dan sebagainya. Dan kemudiannya Allah suruh malaikat heret dalam neraka Jahannam. Ya. Jadi selain daripada ya, kita sangka baik. Karena dalam hidupnya kita kenali dia orang yang baik. Kan? Ya. Jadi jangan kita minta. Tapi menziarahi saya ada masalah. Kan? Doa minta kepada Allah. Bukan kepada ya Syekh Fulan bin Fulan, aku datang dari jauh. Kan? Ya. Jauh kami datang. Nun dari Meran nun kan. Dari Semarahan datang nak minta. Tu. Ya. Boleh. Doalah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang ke-16, mengajar sihir kepada manusia. Syaitan tu kadang ngajar kita sihir. Ya. Melahirkan kecenderungan kita kepada ilmu yang pelik-pelik. Sebab ada segolongan manusia tu minat
nya suka rasa hebat, nya suka satu yang rasa hebat. Kan, nya suka cari ilmu penunduk, suka cari ilmu ngilang deriknya pun, suka cari ilmu kebal, kan? Ada manusia yang macam tu. Nya suka cari ilmu-ilmu yang supaya kelihatan dipandang hebat oleh orang. Ada ilmu pelik-pelik. Kan? Menyenenung buah nio, berdebu buah nio gugur. Ya, ada. Bukan sedar kan, ada ilmu yang macam tu. Kan? Boleh mentah aja dengar cerita orang tua-tua marik kan. Orang tua-tua kita marik pergi ke kebun, ya. Mencabut pokok tepi sungai, pakainya turus, kan. Pakai tangan aja. Ilmu kuat kata orang kan, ilmu badang kan. Ya. Jadi apa tujuannya? Ini yang disebut Allah dalam Quran, iblis itu mengajarnya, wattaba'u ma tatlu syayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaimanu walakinna syayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr. Dan mereka mengikut apa yang dibicarakan oleh syaitan-syaitan di masa kerajaan Sulaiman. Dan Sulaiman bukanlah orang yang kufur, tetapi syaitan itulah yang kufur. Mereka sering mengajarkan manusia ilmu sihir. Okey. Syaitan tu, iblis tu, dalamnya nak menyesatkan manusia, munnya madah ilmu tu aku ngajar, manusia sih ngikut. Kau iblis tu menyesatkan manusia. Tapi ia menyandarkan kepada orang yang dipercayai oleh manusia yang ada nama dalam kehidupan manusia itu. Jadi, di antaranya ialah iblis menyandarkan ilmu sihir itu kepada Nabi Sulaiman. Nya madas Nabi Sulaiman dulu nya hebat, menguasai jin, menguasai burung, ada ilmu di amalnya. Dan ilmu itu si diajar oleh Nabi Sulaiman. Jadi katanya, iblis tu datang, jadinya tahu apa ilmu Nabi Sulaiman. Jadi punya cerita kepada orang apa nak diajar tu lah ilmu Nabi Sulaiman. Yang menyandarkan apa yang ilmu sihir tadi, yang ada ilmu tu sebenarnya datang daripada Nabi Sulaiman. Ya, adalah beberapa riwayat yang menyebut tentangnya, bukan? Jadi orang dengar tadi, oh tu dari Nabi Sulaiman, kan? Ya, itu dah betul. Tetapi Allah menafikan dan Allah membersihkan Nabi Allah Sulaiman daripada perbuatan kufur ya tadi. Bukan Nabi Sulaiman, tapi sebaliknya itu syaitan, iblis yang hanya menyandarkan kepada Nabi Allah Sulaiman alaihissalam. Nabi Sulaiman sedang ajar sihir, tapi iblislah yang mengajar sihir kepada manusia itu. Sebab ya kita lihat dalam ilmu sihir ya, semua perkara-perkara yang menjurus kepada syirik. Ucapannya, kan? Yang dipolahnya, sembahan-sembahan ritualnya, semua benda-benda yang menjurus kepada syirik terhadap Allah Subhanahu wa taala. Dan seterusnya yang terakhir untuk pagi itu, yang ke-17. Menyuruh melakukan kejahatan seperti zina, minum minuman yang memabukkan, judi dan berkata-kata mengenai Allah tanpa ilmu. Allah Ta'ala berfirman, innama ya'murukum bis-su'i wal fahsya wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Maksudnya juga sesungguhnya syaitan itu menyuruh kamu mengerjakan kejahatan dan perbuatan keji, dan kamu berkata-kata mengenai Allah akan perkara yang kamu tidak mengetahui tentangnya. Syaitan sentiasa berusaha menjerumuskan manusia kepada perbuatan-perbuatan keji tadi. Menyuruh manusia minum arak dengan alasan-alasan yang kelihatan baik. Untuk ubat lah, pakai manas badan lah, kan? Ya, tempat kita tu ni dah nak manas badan lagi, nang tahu dah panas tu kan? Ya, orang minum arak, ya. Begitu juga menggalakkan manusia untuk terjerumus dalam perbuatan-perbuatan keji. Kan? Ini iblis. Kemudian berkata kepada Allah mengenai perkara yang kita sih tahu. Kan? Ya, macam tadi iblis mengatakan kamu nak berdoa kepada Allah melalui patung-patung tadi. Ya,
ataupun melalui gambar contohnya. Letak gambar-gambar gurunya, syekhnya besar depannya. Bila nak berdoa pergi depan guru, nangka muka guru tadi. Kononnya tadi untuk mendapat pantulan nur cahaya daripada wajah guru. Ini semua tipu daya iblis yang akhirnya menyesatkan dan membawa kita kufur. Sedangkan hakikatnya Allah tidak memerlukan itu semua. Kan? Ya, Allah Ta'ala Maha mendengar, Maha melihat, dan kita tidak perlu kepada perantaraan ya dalam kita beribadat, memohon kepada Allah Ta'ala. Boleh tawasul, tetapi dengan apa? Dengan satu, dengan amal saleh. Yang kedua, dengan nama-nama Allah Ta'ala. Firman Allah Ta'ala lagi, Ya ayyuhalladzina amanu, innamal khamru wal maisir, wal ansabu wal azlam, rijsum min amali syaitan, fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Sesungguhnya arak, judi, pemujaan berhala, dan mengundi nasib dengan batang-batang anak panah adalah sebenar-benar perkara keji dari perbuatan syaitan. Oleh itu hendaklah kamu menjauhinya supaya kamu berjaya. Jadi syaitan menggalak manusia untuk minum arak. Sebab bila minum arak, manusia lalai dan mengingati Allah. Iblis menggalak manusia berjudi. Sebab berjudi akan menjadikan manusia lalai. Bahkan dengan judi boleh menyebabkan berlaku penyelewengan. Menjadikan lebih banyak lagi maksiat. Kan? Ya. Contoh, pinet tu zaman mari orang judi makai manual. Main olo lah, makai daun terop lah. Bukan? Ya. Kini tu orang main makai online. Ya. Sehingga bapa kami anak-anak muda yang bankrupt, kan, yang berhutang dengan alung kerana berjudi online. Kan? Ya. Duit habis, hutang dengan alung, kemudian si tidur malam, akhirnya ngambil dadah, syabu supaya boleh tidur, boleh main. Terus bukan? Ini berlaku. Jadi akhirnya dari satu maksiat, dari satu perkara si bagus ke seterusnya kepada perkara-perkara lain. Ya. Kemudian pemujaan berhala. Ya. Rasa kalau doa dekat dengan berhala tadi, dengan patung, dengan gambar tadi, kan? Rasa lebih dekat. Itu pemujaan berhala. Kemudian anak-anak panah, ngundi nasib. Contohnya orang mari kadang-kadang kalau orang orang Arab dulu, bilanya nak pergi musafir, ni akan cabut anak panah tadi. Kan? Anak panah yang ada tandanya, boleh pergi ke si pergi. Kan? Kalau ada macam orang kita pula ada menilik nasib, makai nombor, makai tarikh lahir dan sebagainya. Kan? Ya? Ini itu termasuk dalam amalan syaitan. Maka Allah mengingatkan, fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Maka jauhilah perbuatan-perbuatan itu, la'allakum tuflihun, mudah-mudahan kamu berjaya. Berjaya dari apa? Berjaya dari tipu daya syaitan dan seterusnya. Berjaya untuk mendapat keridaan dari Allah dan memasuki syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ajalah untuk pagi itu, mudah-mudahan bermanfaat kepada kita. Wassallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita